kat mana tu? Sekarang dekat Setapa ni, Pechon. Dekat? Setapa, Pechon. Pechon Setapa. Pechon Setapa, okey. Sekarang kereta saya rosak sudah tak boleh move. Okey, nak bawa pergi mana? Bawa pergi ke nearby minyak kedai Fortman and letak dekat situ. Okey, bawa pergi bengkel terdekat lah. Dekatnya. Boleh. You ada dekat, you ada dekat Setapak kan? Kita ada bengkel dekat Danau Kota dekat lah. Ada bengkel. Ada bengkel. Kedai Fortman lah. Kedai Fortman lah, kita punya panel. Ada panel arah dekat sana. Kalau you ada bengkel. Macam ni harga tu berapa? Okey, biasanya kalau rate dia daripada 1 sampai 10 kilometer, RM150. Okey. Lebih kurang macam tu lah. Lebih kurang macam tu saja. Okey, sebab I ni opposite TV 128 saja. Okey, boleh. So you mari Pechon sini lah sebab kereta I stop kat Pechon tu. Kereta apa ni? Kereta apa? Kereta apa? Apa? Kereta apa? Okey. Ni ada WhatsApp kan? Ada. Okey, nanti hantar location saya bagi kat provider. Okey. Okey.